isi attendance untuk hari ni week 4 29 dan bulan 3 yang Google Google link tu kemudian week 1 yang ada 2 minggu kita tak ada nanti kita ada kelas tu nanti saya bagi kemudian maknanya dua dua attendance attendance ni penting juga lah untuk kelas saya eh make sure you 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 fill up the the, the attendance okey uh, tadi saya ada posting saya so, saya dah post dulu tapi saya repost lagi Uh, maklumat uh, khusus tu sebab saya tengok jadi um, uh, saya rasa saya start dengan lecture dulu sekejap untuk uh, uh, topik uh, role of financial markets and institutions uh, kemudian saya akan explain sebab saya masukkan juga dekat telegram dan uh, ada saya bagi key apa dekat dekat telegram tu saya ada masukkan slide semua tapi all the slides Uh, saya buat uh, ikut saya tak zip file kan you nak buat zip file pun tak apa saya saja je buat in, uh, apa buat group uh, Telegram masukkan ikut Telegram tu uh, ada satu yang awal tu mana saya masukkan key info and assessment sebab you kena fokus key info tu maksudnya uh, uh, yang topik yang you cover dan setiap topik tu dia mau masuk bawah assessment mana So you you kena tahu sebenarnya maknanya topik ni sekarang dia this time macam tu dan saya bagi you DCI COVID tu. Di saya tu sebenarnya yang key info and assessment tu saya buat snap pic atau screenshot daripada yang uh, yang DCI itulah yang detail course information. Jadi you boleh fokus lah. Ada topik sebenarnya dia akan melibatkan group uh, assignment and presentation dan dia ada percentage dia. Kalau you tengok dekat key info dengan assessment. Assessment you dia total the sum uh, sum up equals to uh, 100% lah. Mungkin ada uh, ada setengah persen bagi extra 5% ada dalam keadaan 3% ke daripada 100 total marks tu lah. So sebab tu ada mungkin ada dalam keadaan nanti tengok dulu. Uh, jadi topik yang role of financial markets institution ni uh, slide, uh, slide, uh, chapter slide slide chapter 1 yang ini akan masuk dalam test 1. Uh, you ada dua test iaitu test 1 and test 2 uh, yang ini dia akan uh, cover 25% maknanya dua test ni yang salah satu tu berapa persen nanti saya bagi tahu kemudian maknanya dua test ni uh, CLO1 iaitu uh, ni kalau you boleh nampak dekat sini lah yang uh, yang saya print dekat you punya key apa key info dengan tu daripada DCIU. Uh, yang test tu, tu topik Derivative market, dan say, saya juga Ada uh, ambil gambar uh, You punya TOC, brief TOC you Dekat, uh, apa, saat ni Baru saya tu, saya conteng-conteng Tapi conteng kan takut saya terlupa Biasanya, uh, okey. Dan topik-topik yang akan masuk final Yang masuk maknanya presentation Uh, kalau uh, group assignment tu you don't have to present ke apa tapi tak tahulah kalau sempat kena present macam mana nanti saya akan fikirkan lah you kena presentation tu dalam bentuk video atau macam mana sebab dia melibatkan ada CLO uh, uh, ada tiga apa tiga topik akhir tu Kalau you tengok tiga uh, topik yang akhir ni kan Kalau saya share, share kat sini jap saya share Share ni Share share mana Tak ingat dah nak share ah, Share sini Saya ni jenis panik-panik. Sekali guna Zoom panik. Sekali guna, guna yang ni terlupa yang ini memang. Hah? Bukan generasi apa, generasi digital. <laughs> generasi hak kopi saya. Ah, okay. Uh, ah, yang ini you, you nampak lah yang, yang ini saya dah bagi yang uh, yang merah tu saya betulkan maksudnya kita akan ada untuk mid test tu kita akan bagi dua iaitu test one and test two dia akan equate to uh, 25%. Maksudnya untuk role of financial markets and institution ni Nampak tak? Dia adalah COO1 uh, Cost learning outcome dia Bye. yang ini, uh, Assessment dia test 1 Test 1 ni sama ada saya uh, 25% saya bagi dua Ataupun saya bagi yang ini saya akan bagi dia 15% ke uh, Tengok keadaan saya nanti Dan um, test tu ialah topik derivative market Yang ni susah ni Derivative market saya bagi sikit-sikit uh, lah saya akan bagi banyak mana CLO uh, topik nombor 4 Kan Topik nombor 4 ni Kezel nampak tak kezel tu Anak panah kezel tu nampak tak uh, tak, tak nampak Tak nampak Tak Tak dia memang tak nampak lah kezel tu eh Pen saya tak jumpa Dia tadi aku cari Takpelah saya cakap dulu ada ni Ini uh, tu dia sebab topik tu nanti kita dah belajar lain so ada beberapa topik nanti you tengok lah so, final jadi mungkin ada topik tu you akan macam dia tak ikut urutan textbook you jadi you kena follow saya lah boleh macam uh, yang satu ni kalau hitam pulak, ha, Tak apalah hitam ke apa ke yang Ah, ha, yang, yang ni dia masuk dalam uh, test one Besarlah pula. pulak mata dia. Malah lah malah nak betul. Tak apa doktor, okey je. Ha. Ah. Ah ha, -ah. saya cakap je lah eh. saya ah, okay. saya ni cepat panik. Test one ha, <laughs> uh, maksudnya yang ini ha, uh, yang itu ha, uh, dan satu lagi adalah derivative. Untuk test lah. Equals to midterm lah. Tapi kita buat yang ni. You kena baca. Dan saya nak you, you baca dulu. Mungkin kita akan buat uh, minggu depan uh, tu. Saya akan cover mungkin le lepas tu lah dalam masa terdekat lah uh, uh, topik ni. Kita tak ada quiz. Uh, remember we don't have quizzes. Kita ada test je. Yang kalau ni test tu. Lepas tu yang topik equity ni tak saya, saya tu tak di equity ni saya ingat saya lewatkan sikit sebab equity ni dia masuk final. Equity dengan a uh, dua debt and mortgage market. Dia ada yang ini equity ni tajuk besar nanti kita tengok ada sub ada chapters bawah dia. Equity ni macam you belajar actually dah belajar dekat financial management 1 and 2. cuma sekarang ni kita melihat perspektif financial market as an institution. Yang financial management dia kuantitatif heavy sikitlah. lah jadi yang chapter 1 bagi saya you you kena faham key key terms. The definition of terms tu, operational definition dia apa what what does it mean tu you kena faham. Ah ini saya lebih tekankan So bagi saya chapter 1 ni penting ha, Untuk uh, ni you, you akan tengok lah Maknanya topik 2, 2 dan 3 ni dia final ha, Lepas tu derivative market ni test tu Foreign exchange uh, uh, market tu Foreign exchange derivative market tu dia masuk group Maknanya tiga topik yang akhir ni Oh terpadam ha, tiga topik ni dia ada uh, Untuk forex tu dia a Group presentation Presentation Oh, ya uh, yang ini presentation maknanya you kena uh, ada nanti saya akan saya expect macam mana lepas tu untuk banking dengan non banking tu dalam financial markets tu ada uh, melibatkan uh, uh, apa presentation ada dua yang ini forex dengan ni tapi bila dah present tu adalah uh, maksudnya dia melibatkan group lah so sekarang ni make sure you you ada group yang bagus lah kalau presentation tu saya akan uh, Untuk reflect kalau saya tak nak Presentation online tu mungkin saya nak You buat video ke apa nah, Itu saya akan detail apa yang uh, saya doktor. nak lah. Doktor hmm? record ke Untuk meeting kali ni hmm? Doktor record ke Meeting kali ni okay, Saya tak record pun uh, belum. Alamak Ejak. Nak record ke? Record lah lupa Kena ulang balik ke skripnya <laughs> <laughs> Tak Saya boleh Kalau kat online saya macam malam aku dekat sejam aku dah buat loom. Lepas tu aku rasa bukan konten aku dah prepare macam nak berlakon drama. Memang tak ada drama Aduh. Tu betul lah gelak. Okey, saya kena record. Okey, je record. Saya terlupa. tak payah record lah kot. Nanti uh, record sebab apa ya? Ah, tak sebab tak takut sebab ada, info ada kawan ini. saya yang request. Ah boleh boleh. Okey saya ulang skrip ke jap eh. Lula <laughs> <doh>. berdebat sebab <laughs> ini, macam nak nak berlakon. Saya kalau padahal sama je kalau orang tak bagi tahu orang record tanpa bagi tahu. Okey okay, okay, sebab okay. takut you okay, ni. Lah. Sekejap ya stop sharing. So I record kat mana? Ah dia ada record sini. I tekan record sekarang eh. Okay, tak ada. Tak melibatkan data saya pun. Okay, record. Ha, dah record dah. Apalah aku ni. Apa? Dah tua pun. Cucu pun tak ada lagi. Tapi macam macam Anu. Okay, sekarang ni saya nak share. Ah, ha, yang ni lah. Oh, dia tak padam ni. Okay. Yang ini kita punya uh, syllabus coverage based on your DCI. Oh, dia kena cakap formal sebab dah tahu kena record kan. Yeah? Uh, kan nanti viral. Debas kan ni kalau orang ambil gambar ke kena hati-hati takut. Yeah? <laughs> Aduh. <laughs> um, uh, those are the topics yang yeah, to be covered. Uh, cakap orang putih terus. Okay. Uh, so yang ini kena kena cakap formal ke? Tak, oh boleh, tak, ah, okay. tak apa, tak apa, buat next Tak apa, buat nanti yang mudah-mudahan Takulah saya okay. Ha, Nanti, ha. okay Ya ini untuk for for uh, solely for uh, for the purpose of our class only. So ya ini dia based on CLO. Actually you can refer assessment kat bawah ni pun. Kan? Uh, dia ada CO1 maksudnya ya ini uh, saya tulis dan saya ada snap pic dan saya posting dekat Telegram tadi. So kita duduk cakap macam ni actually kita tak belajar apa pun lagi kan Kita cakap pasal apa kita nak belajar dan to be uh, you, you akan uh, diuji uh, Dari segi untuk test uh, midterm you ada dua uh, Iaitu uh, si, uh, apa, role of financial markets dengan Yang mana test tu satu lagi iaitu derivative market tu Kan uh, CLO 1 tu Nanti you refer balik lah sebab you ada pun Kemudian final, final dia ada dua topik tapi bought, actually bawah ni besar juga Jadi you, you boleh tahu which one you, you to focus Maknanya bila you dah terlepas assessment tu Katakan you tak boleh jawab test 1 memang Kecuali sure. you ambil, uh, you, you tak dapat hadir you retest uh, dengan permission saya So you kena betul-betul lah setiap tu Dan uh, a good thing dia, yeah, you tak adalah cover all the topic semua masuk final uh, Dia yang macam zaman saya dulu Uh, final tak tahu apa daripada chapter 1 sampai habis semua masuk final. Sekarang ni dia ada macam ni lah saya rasa lebih mudah sebenarnya. Dan untuk three the the, the last three chapters dia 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 involve uh, for group lah. dia uh, ada group uh, presentation untuk forex. Uh, presentation meaning you kena hantar juga dan you present juga. Dia ada muka edah present tu saya I will inform later. Commercial banking, in, actually in banking yang ini ni saya akan saya akan bagi maklumat sebab saya want the uh, I prefer the, the assignment focus on Malaysian punya uh, uh, market lah scenario uh, environment punya kat Malaysia nanti dah terror Malaysia boleh belajar lah negara lain kan ni Malaysia pun tak terror negara Korea yang lagi terror ah, okey. Uh, lepas tu non banking operation yang maknanya institusi uh, kewangan tapi dia bukan bank. So yang ini uh, Uh, yang commercial banking tu Assignment saja, You don't have to present uh, Saya ikut uh, DCI Nanti kan Tak follow kan Kena orang accounting kan Dia ada audit apa. Lepas tu number of operations Maksudnya Topik ni Topik ni melibatkan group je lah ha, Senang cerita Right Lepas tu dia ada uh, Yang Habis dah Habis dah Habis dah cerita Okey sekarang ni cerita dah habis pasal you punya syllabus topics and assessment patutnya minggu ke berapa cover ni minggu keempat baru cerita okey tak apa then i will share you on the slide the slide slide chapter 1 saya tak buka oh saya kena buka dulu saya tutup lah Yang ini Dengar suara saya kan? Dengar tak agak, suara dengar saya? Tak, saya dengar Alright uh, Yang ini dia macam nampak senang Tapi uh, saya personally I don't like uh, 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 Saya pesan orang Tapi orang berbeza Saya harap you bukan macam saya lah Maknanya you suka belaka Macam saya as a student I don't like yang banyak-banyak baca Ha macam tu I like yang kurang baca lagi Macam banyak tulis nombor-nombor Because I I, I aimen i i i number tu macam tak menyusahkan hidup je sikit je kena baca ah ha, gitulah tapi dalam ni you kena faham key concept uh, uh, tapi kena banyak baca sebab you kena faham konsep tu dan because the subject is less calculation is more to understanding uh, kalau untuk orang macam saya dia macam i find it difficult because you baca-baca saya baca 20 minit saya tidur biasanya ah ha, saya mudah tadi pun saya tengok saya pun tertidur tadi saya tak sedar saya tertidur. Nasib baik ada ada lecture sebelah lagi ketuk pintu. Alright. Yang ini uh, untuk uh, ni lah cover ni. Yang ini ada uh, dia punya outline of this uh, topic. Uh, role of financial markets and institution. Maknanya kita belajar peranan. Financial market institution ni this is your your subject lah. Ya? Eh? Your, your course. Your khusus. So you nak belajar dia punya environment. Actually untuk untuk dia ada part kalau you tengok brief content tu dia Dia ada bawa overview of financial environment Apa overview maknanya overview ni apa dia bagi Snapshot dia bagi snapshot bismillahirrahmanirrahim Overview bismillahirrahmanirrahim benda You translate sendirilah maknanya persekitaran kewangan lah Dan dia ada salah satu topik dia role of financial markets and institutions uh, Tapi saya ambil satu je yang inilah untuk uh but, uh chapter 2 uh, interest rate structure interest rate tu saya tak cover. Lepas tu part tu dia ada about uh federal and monetary policy. Maknanya central bank dan polisi kewangan, monetary policy. Uh sebenarnya yang ini penting lah function. so Kita tengok dulu tapi saya nak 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 cover the key yang yang ada dalam syllabus lah. Sekarang kita belajar untuk exam tau. Uh, Yuniat gitulah sekarang. Ustaz Azri aku ajar. Ah Maksudnya you boleh baca for your own uh, knowledge sebab yang sebab yang control untuk sistem kewangan kalau untuk bank dia ada central bank untuk stock market dia ada uh, dekat Malaysia dia ada Bursa Malaysia. So sistem kewangan ni you jangan ingat bank je dia, dia melibatkan pasaran wang, kapital dia melibatkan. So dia ada banyak institusi dia. Ada institusi uh, uh, kewangan Bukan bank, non-financial uh, institusi uh, kewangan tapi dia bukan bank Contohnya tabung haji, tabung akatan tentera Dan dia berdaftar di bawah uh, dia punya uh, monitoring agency Kalau bank dia ada central bank, sama ada conventional Islam kat Malaysia mungkin dia tak sama dengan US US dia tak ada Islamic bank So kita, uh, we are operating side by side lah We have conventional, we have uh, Islamic punya so you you kena faham tu. Jadi chapter 1 ni dia bagi you the, the idea actually. Kalau you tak faham, I I assume uh most of you have read the the slides because the slide is uh maybe kurang 20 something je less than 30 lah. Yang beli buku tadi I I count that around but less than 20 but more than 10 10 students already bought the book but I hope at, least lah in in a group tu dalam satu group tu ada seorang lah ada buku sebab nak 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 tulis um, especially maybe you you can do lah you share whatever because dalam final you you have to kalau you tulis point kat slide ada markah tapi less mark lah sebab you kena elaborate you kena discuss maybe you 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 can share notes lah Uh, kalau you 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 buat scan ke apa you make may ask your your friend permission dan without my knowledge lah sebab itu melibatkan hak cipta. Kan? ah uh -huh. Okay, dia beli dia sebab bila buku scan kan lipat dia dah beli mahal dia lipat-lipat kan dia sayang itu hak dia. You tak boleh kata kedekutnya. Orang nak pinjam sat nak beli. tak boleh. Tak boleh cakap. You you pun lagi kedekut tak nak beli kan. Eh? So pandai pandailah you buat macam mana you dah dah match student. So uh, okay back to our our <coughs> outline kita nak cover apa dalam chapter ni. Pertama, you kena, mana plan, eh? You kena, eh. Okay. Describe types of financial markets that jenis, eh. you go? Okay, types. Type ni uh, berapa lah, jenis, uh, jenis lah types, uh, uh, apa jenis financial market. Actually dekat topik you, you pun dah tahu jenis financial market lah. Markets ada plural. So kan pasar, pasar ikan, pasar sayur. So you you tadi you tengok ada equity markets, ada apa lagi market. Macam-macam jenis market ada apa? Debt markets. So instrument dia apa? Produk bawa all the markets tu. Equity itu jenis-jenis pasar lah. Forex market, derivative market. Haa ah. Ha, betul yang bukan market bank, betul yang bukan non bank, ha tu yang belajar dalam institusi kewangan kan, tu je. Tak susah pun sebenarnya. Tapi konsep dia you akan belajar dalam tu dan macam mana dia punya keadaan tu. Nak nak tahu suka kan. Nak tahu you you lender, you will lend dalam salah satu institusi you ambil accounting maybe you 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 kerja kat koperasi koperasi apa-apa whatever kan. Atau you kerja kat mana-mana yayasan Foundation tapi dia actually dia Dia NGO tapi dia ah, Mungkin lah at least you, you tahulah Walaupun NGO dia tak ada sangat mungkin you kerja Dekat yang Tabuk Akatan Tentera punya So sangat lain lah Dan yang kedua ni How they facilitate the flow of funds Funds ni uh, uh, Piti lah dana Money funds uh, the, the, The funds lah Uh, flow dia macam mana. Jadi dia ada konsep pemahaman konsep flow of funds in the financial market. You understand uh, securities. Apa itu securities? Jadi sebelum you tahu type of security, bila orang sebut securities ni apa? Oh, pak gad. Security pak Ah, ha. Jadi you kena tahulah kan. Eh. tu ada jenis apa? <laughs> tak, tu bukanlah. Tu maksudnya security ni apa maksud security? You tahu. Jadi bila you baca yang ada topik yang mention security, you you tak ada lah. Eh, benda eh, macam macam mana maknanya pemahaman yang betul-betul uh, dalam lah you digest betul you hadam you tak adalah faham tak faham sebab you hafal so apa securities uh, securities ni meaning the instruments the products sebab uh, produk kewangan dia tak sama macam produk yang you belikan nasi lemak itu produk juga yang ini produk juga tapi bentuk dia berbeza ni trader yang di di apa di di, di dagangkan Uh, dalam financial market. So bank ada produk dia. Uh, equity market ada produk tu. Kadang-kadang dia dan dia boleh juga panggil instruments Okay, apa types dia? Depends on dia punya markets lah. Instrument tu kalau bank, instrument dia lain. Equity market, instrument dia lain. Uh, kalau dia debt market, mortgage market, so you will learn that lah kalau di islamik punya bank, kalau di konversi dia ada beza instrumen dari segi syariah, principles, itu lah. But in this subject, I'm not covering. Maknanya sebab dia ada islamik financial institution and market. But I'm not the covering the the Islamic part lah. But actually you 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 tahu the conventional nanti you will understand later lah. Actually dia dia ada sebab yang yang islamik tu yang dia terikat dengan syariah, principles. Okey, dia ada kontrak. Bawah syariah ada prinsip syariah dan apa kontrak yang bila you akad, you berjanji, Ah, ha, akad tu bukan akad nikah je kan? Ha, you, you complete half of my deen Ah, ha, contohnya. Bukan setakat akad tu, dia akad apa mula, apa munakahat. Ni ni muamalat, munakahat tu nikah kahwin, muamalat. Ha. Ha, dia maksudnya yang uh, yang saya yang itu Islam yang saya fokus ni lebih pada uh, secara umum lah kita boleh kata conventional lah sebab subjek ni ialah financial markets and institutions lepas tu yang ni role lah role dia within the financial markets Dan explain how financial institution were exposed to apa credit crisis credit crisis ni bila saya tanya ni credit crisis ni bila saya dengar Tahun bila? Ini waktu buat loan dan sebagainya. Ah, waktu buat loan? I spend I uh, ni global, global scenario. Ah, uh, global scenario. Uh, kalau uh, kalau you kata waktu buat bulan tu credit management, dipel. saya ajar credit management diploma sem ni. Katakanlah you punya you, you uh, apa apa you jadi uh, kerja kat bank sebagai uh, credit officer you you buat assessment untuk orang nak buat uh, financing, kalau financing islamic, kalau loan more conventional, actually in term islamic you tak boleh guna term loan it is, bukanlah salah, ha. memang tak boleh sebenarnya. loan tu dia, dalam the islamic loan is only, uh, apa kita panggil, uh, ada satu je iaitu you, you give 100% without hibah give apa saya, saya tak mari dia punya apa term dia, lama dah tak ajar sebab dah ada lecture syariah kan Okay. <laughs> sebab tapi I punya research adalah yang buat Islam sikit-sikit. Tapi memang bidang bukan bidang syariahlah Kalau yang melibatkan ahkam hukum tu kena refer pada orang expert sebab benda ni tak boleh main-main lah kan kena cermat. Kalau kredit krisis pernah, uh, pernah dengar pasal, pasal subprime krisis 2008-2009? Pernah? Pasal yang asyik punya crazy tu doktor yang Masa tahun 2008 uh, tu uh, you, you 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 umur berapa? 2008 umur you berapa? Oh. Uh, dia juga panggil subprime crisis, dia panggil mortgage crisis. Subprime maksud dia secondary. Kalau primary, sebab tu dia panggil subprime. Kenapa? Dia asal daripada mortgage financing. Maknanya orang yang tak layak dia bagi pinjaman. Sebab tu nama dia subprime. Dia ada cerita di sebalik nama krisis krisis ni berlaku atas banyak sebab macam zaman saya dulu masa saya final year berlaku currency crisis East asian financial crisis 1997 1998 masa tu saya final year ambil seminar buat projek memang kami keluar tak ada kerja saya nak menangis saya dapat kerja sebagai dekat financial uh, dekat securities firm saya lepas tu uh, siapa yang tak confirm less than 3 months semua kena retrench yang balik overseas tak ada kerja So tak nak balik kampung So we pakat uh, The best decision Memang teruk Kerja memang tak ada Memang saya rasa Macam lah Macam keluar sekarang Lepas tu dan uh, masa, uh, Yang ba paling bagus Masa tu tak ramai Sebab saya tak nak Tak pernah plan nak jadi Academician actually Saya tak ada Macam tak pernah Tak tahu pun bidang laluan Sebagai pensyarah Sebab saya fikir Saya nak join stock market To make money Sebab tu saya first degree Saya accounting Dan saya tukar pada Finance because Saya nak kaya Sebab zaman saya SPM Zaman saya first year degree, ramai orang kaya because of stock market. Dan saya daripada science student, I change to uh, bidang ni because of nak jadi kaya tu je. Because I, I I'm coming from very poor family so my aim, alamak, I, I memang nak masuk stock market because I want to work money because that time ada Abra Corporation, memang saya a few friends, kita dah plan untuk join that. But banyak company yang collects so memang join securities fund semua kena retrench so the best option masa tu ialah tu pursue yo yo degree lah kita consult dengan pensyarah so macam mana nak buat macam kerja tak ada so buat master uh, setahun setahun setengah tapi masa tu tak ramai orang ada master ada then dia membuka peluang badahlah saya join lepas dapat masa saya join Arab Malaysia uh, saya join bank uh, tapi sekejap je then dapat peluang saya dapat offer UPM Kadang, uh, bagi saya, that, that's why I think kadang-kadang tapi sekarang ni dia punya competition tu uh, education is an investment. Sometimes you, you you just invest, sometimes you tak boleh kata oh kena dapat kerja Tetapi tapi you just hope lah. Uh, okay, tu je. Uh, to be short, kita continue lagi. Credit crisis crisis yang berlaku pada tahun 2008-2009 eh, this start end of 2007 2007-2008 lah because of uh, this start the kayu trigger then dia, dia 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 apa dia ada uh, kita panggil contagion effect domino effect domino effect ni dia narak orang curi masuk satu rumah lepas tu dia akan pergi-pergi banyak negara lah dia dia attack so every dalam dalam uh, pun ada krisis ni uh, okay uh, krisis okay. tu dia masih berlaku lagi sekarang nak yang hutang membengkak tu kan tak krisis ni dia banyak sebenarnya dalam masa masa kalau sama saya saya ingat lah macam tahun 80-an dia ada oil price crisis dia, dia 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 disebab tapi uh, factors yang trigger the crisis uh, tu dia berbeza-beza uh, uh, ini salah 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 satu krisis lah yang uh, kalau you tengok kat YouTube pun banyak lah dicerita tapi effect dia lebih global uh, tapi uh, kita antara yang sebab kalau negara maju dia dari segi pasaran kewangan dia dia demam, dia terbatuk, kita pun dah kena dia punya tempias lah. Sebab dia melibatkan trade, apa kan. Ada setengah krisis, dia melibatkan, kata oil price crisis. Dia hanya melibatkan negara peredar minyak, apa, apa. Export, gitu je lah. Dia ada banyak krisis kalau you you tengok uh, sepanjang lah. Cuma bila you cakap credit crisis, bila uh, someone mentioning about credit crisis, dia refer pada Uh, yang subprime mortgage crisis yang itu 2007 dan dia start dekat US dan dia start daripada real estate atau mortgage yeah. loan. Uh, macam katakan you baru grad uh, kalau you uh, you you nak beli rumah tapi sebenarnya ikut you punya pendapatan income you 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 tak layak untuk dapat loan beli rumah tu. Tapi diorang uh, sebab tu daripada dia orang bagi you macam Uh, dia orang rendahkan syarat Walaupun sebenarnya You tak bayar Tak mampu pun nak bayar Bulan-bulan Dengan pendapatan tu so, Supaya dia orang nak Bantu sektor hartanah tu Supaya uh, Dia adalah Dia rentetan tu Sebab tu you nampak uh, Kredit firm Yang dah ratus tahun Boleh collapse dia, dia dia dominant effect Cerita dia tak Panjang nanti lah So we we focus dulu Nanti kan saya Cerita kan tak uh, dia, dia, dia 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 sebab Dia ada sebab lah Why dia Dia, dia buat macam tu So dia bagi Orang yang secondary yang sebenarnya tak mampu pun nak bayar bulan-bulan ha, lepas tu dia menyebabkan berlaku bubble bubble ni macam ni tau dia buih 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 dalam dalam finance dia panggil bubble effect lepas tu dia akan menyebabkan bubble burst bila buih tu pecah dia so pecah kan ha, bubble kan banyak kan buih sabun tu dia ada term-term lah sebab bila orang tu tak mampu bayar kepada bandar tunggak-tunggak lepas tu jadi dia pun istilah ni Lepas tu bank bank yang kecil dia melibatkan bank kecil dia orang macam uh, proof loan kan bank ni dia pinjam daripada bank yang ini dan dijamin oleh syarikat insurance company yang besar so dia macam ah, ada ada It, macam itulah dia ada rentak tanda dia dia macam ah, sebab itu nak ukur ke tu dia dia, dia. benda tu dah berlaku sebenarnya uh, kesan sesuatu perkara tu yang you buat benda-benda apa pun secara logiknya You buat hari ni, you takkan nampak kesan esok. You makan makanan tak sihat, you takkan nampak kesan dia uh, bulan depan kan. Biasanya dia, ambil, dia dah berlaku dalam 2-3 tahun sebelum itu. So kesan dia bila orang beramai-ramai, uh, apa uh, berlaku perang, apa orang tak mampu apa band run tu maksudnya istilah bank collapse yang ini collapse sebab you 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 apa Syarikat insurans dia, dia dia jamin yang ini Yang ini jamin yang ini kan Because of adalah dia punya tu Ramai orang bankrupt Ramai orang bunuh diri because of this lah Masa di tengah tu ramai orang buat duit Dan banyak negara yang bankrupt You tengok Greece Banyak negara yang bankrupt uh, Because of this Of this credit crisis 2007-2008 Negara bankrupt huru hara kan Uh, kalau you tengok dekat YouTube, Greece ada a few uh, tu yang negara-negara. Okay, saya pun dah berapa ingatlah. Dulu ingatlah lama kena tengok balik. Dia punya tu cerita dia lebih kurang je lah. Cerita, oh makcik-makcik oh, kan. Uh, okay. Kalau nak tulis kena proper lah. Uh, macam mana financial institution ni dia terdedah kepada Credit crisis Sebab you are giving Because of the flow of funds Ini Dia, dia melibatkan process Nanti you nampak Okay kita belajar Satu What is financial market You kena tahulah Sebab nama subjek ni Financial markets And institutions A market Dia pasar Financial asset Asset Dia asset Tapi financial Financial asset Is security It's A piece of paper lah securities. Securities adalah such as stocks and bonds. You you ada ownership terhadap uh, pemilikkan tapi tak nampak pun kan. Ha, nah, kalau you ada aset tanah bangunan tu physical asset you boleh nampak that can be uh, you you boleh trade lah. You boleh trade, purchase or so boleh jual beli. Uh, duit tu funds are transfer in financial market. Tempat beroperasinya proses trade tu jual beli tu Trading tu, you at trade, uh, uh, trade tu maksudnya melibatkan dua orang lah uh, purchase jual dan beli. Uh, kalau you sorang-sorang tak tak melibatkan proses itulah trading tu kan uh, purchase atau buy and sell, buy sell buying and selling of the financial assets. When one party, ada satu pihak Beli Purchase atau buy Financial asset tu uh, Daripada Another party lah Yang Pihak tu jual lah maksudnya Dia beli daripada another party Yang adalah Yang held by another party Okay, itu maksudnya uh, Financial market Financial market tu nama pun kan Market pasaran kewangan Maksudnya bila you keluar what is financial market, you kena ada, adalah apa dia punya key words dia. Untuk terma financial market ni macam diploma tu kan dia, dia, dia belajar lebih tu. Tapi you beyond that lah nanti. Untuk soalan nanti test one tu uh, multiple choice questions. So you are lucky lah. MCQ sahaja. Okay Okay je. Kena nak essay yang susah. Nak MCQ. MCQ. MCQ, Tapi make sure sebab tu saya saya tanya uh, you ada buku ke tak? Kalau you baca slide, kalau nak jawab MCQ dia agak the points. It is okay. Uh, takut ada detail parts. Uh, nanti sebab soalan pun saya tak buat lagi kan. Uh, saya tak tengok lagi tu kan. Saya pun I have a read, uh, have a read the, the the chapter tapi dia tak ada lah teruk sangat. Chapter one pun overview, introduction. Tapi introduction tu yang important. Okay yang keduanya role dia. Financial markets transfer funds. They transfer funds, they mobilize the funds from those who have excess lah ni. Excess, excess plus sama je. To those who need the fund. Deficit. Ni terma je berbeza. Orang ada duit, duit lebih, dia lagi letak dalam tu orang yang tak ada duit dia dia ada satu pasal-pasal yang mereka tu berurusan berkaitan sekuritis ha, financial asset tu tapi dia pergi pasar mana ha tu je cerita dia bila you faham benda you you faham macam tu je tak yalah mengcomplicatedkan hidup you kalau kadang benda susah ni kita kena simplify je kan ha uh, lepas tu jadi bila you faham dia oh ha, bila you faham you boleh pergi minum kopi cash Akses Tapi kadang dia Bila you baca buku lain Dia nak cover benda, Dia uh, uh, Maknanya The author wants to tell the same thing Tapi cara dia cover tu benda lain Dia maknanya To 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 make uh, The surplus And the deficit uh, Deficit apa Funds lah PT Orang finance kan Financial Bukan cara hal lain dah Kapitalis <laughs> Life is about money kan Kalau tak ada duit Nak beli patan Bunga Fresh flowers Mampu ke Hashraf Hashraf Mampu tak nak buat jabar rahmah nanti? Patan bunga segar, saya duk bayang. Lori, kan bunga kan nak susun tu. Dia tak boleh rapat-rapat. Ya Allah, banyaknya patan kau lori yang panjang tu. Uf. Lepas habis, habis wedding tu, bunga tu buat apa Ambil sikit seorang eh? Buat makan tu. Entahlah, kadang-kadang aduh, kesian orang tak ada duit nak beli. Entahlah. Bunga mahal, bunga fresh flower saya lah. tak tahu tu kan. Mahal. Dulu masa bercinta pun tiba bagi bunga plastik kat aku. Tu pun dua tiga kontor nak bagi patan tak ada lah. Uh, duit <tuh> Tapi best lah orang kaya kan. Tak apa-apa apa. kita balik pada ni maknanya dia adalah dia akan memindahkan financial market dia mobilize the funds from deficit To uh, from the surplus uh, daripada yang lebih kepada yang kurang, who needs the fund to deficit of funds tu dia define kat ni surplus lah ni, you faham participants, participants ni ada pihak lah, pihak-pihak tu, who receive the more money than this orang, orang ni dia sama ada dia, units ni kalau you nak faham, yeah. dia boleh refer pada individual or household, household tu isi rumah, ataupun corporations, company syarikat sebuah ke kan ataupun government ataupun foreign sebab tu disebut unit mungkin company tu dia uh, dia ada surplus of fund dia nak pergi dekat financial market ha. ataupun individu yang kaya kan surplus ataupun isi rumah isi rumah boleh jadi berapa orang pun individu kan ataupun uh, kerajaan government government mungkin kementerian apa ataupun foreign foreign company foreign apa so 11 unit tak kira Sebab kadang-kadang kita ada pun Bukan kadang-kadang lah Kita memang ada pun foreign funds kan Dia masuk dekat kita punya financial market Sama ada bank ataupun financial uh, ni So kalau uh, Financial market actually dia fokus pada uh, Yang market-market tu Bank tu dia kira out sikit Tapi dia masih dalam persekitaran kewangan Kan So deficit ni uh, kurang lah dia sama juga Entah di pihak tadi individu atau so participants who spend uh, Dia ni ku, uh, dia, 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 perbelanjaan dia lebih daripada dia punya uh, yang income lah So dia kena uh, pinjam So they call it this, people, uh, this borrower yang investors Sepul funder kadang ada term-term lain lah uh, securities represent claim on the issuers orang issue you issuer orang uh, issue you benda-benda sama ada debt kan dia liability security a uh, borrowed fund incurred by issuer ni borrower debt securities dia panggil yani equity securities uh, yang itu you kalau long term uh, dekat capital market dia panggil you belajar itu bond itu instrumen dekat uh, debt security ada lagi selain daripada bond fixed income security sebab tu dekat money market bond ni dekat sebab dia long term dia dekat capital market kalau uh, untuk yang bank yang short term dia ada juga uh, dia banyak instrumen dia dekat Malaysia kita ada pilih islamic versus non lah so dia panggil debt security Security hutang ha okey kalau equity Uh, stocks ataupun kadang uh, dia boleh uh, retail ini tapi yang ni kita more tu stocks lah uh, yang ada you ada ownership lah yang ni equity ada equity market global you belajar yang tu belajar dia punya secara umum you, you lebih fokus pada yang uh, subject fm tu lebih pada valuation lah you calculate the the price kan Nah, ini kita belajar lebih tak ada less calculation pun tapi actually you dah faham tu lah. Equity. Maknanya you ada debt, you ada equity yang reflect the securities ataupun financial assets tu. Okay. Uh, apa tujuan uh, financial market? Dia nak accommodate uh, corporate finance. Corporate ni actually company. So the keyword is financing Investment Kalau orang yang uh, nak finance tu Sebenarnya dia deficit ke dia surplus Financing needs You use uh, deficit ke You surplus You access ke You, you apa deficit. You, you nak finance lah kan Ah ha, Betul Maksudnya you deficit Accommodate corporate finance needs The finance serve as a mechanism, platform Ataupun kaedah lah Mekanisma Whereby corporation Dia uh, deficit ni Dia boleh dapatkan fund daripada uh, Financial market Investor lah You nak dapat financing Dia punya ni financing lah so, eh, Maknanya financial market ni Dia accommodate Dia memudahkan untuk orang Company ke ni untuk dapatkan keperluan financing ni ha, Dia jadi satu Dia dia memberi uh, tu sebagai mekanisma lah Platform dia Ataupun orang yang ada uh, surplus Dia nak invest nak buat pelabur You akan dapat return balik Financial institution Financial institution ni Yang ini kita panggil kalau corporation ni Participant lah dalam financial uh, markets tu serve as intermediaries perantara perantara financial intermediary perantara kewangan to connect dia untuk menghubungkan investment management activity dengan uh, mana investment dengan financing uh, perkataan keyword dia invest duit to bank invest disbursement lah disburse duit maknanya you are extra lah you ada duit itulah uh, uh, dengan corporate finance uh, you bagi, uh, tapi you, you you buat benda tu dekat melalui menggunakan financial institution tu dekat financial market. Ha gitu je sebab <laughs> subjek ni financial markets and institution. Dalam market tu ada institusi-institusi dia. Ada setengah buku ditulis financial institution and markets. Tak kisahlah mana dulu mana saya tapi kalau ikut saya saya prefer market dulu lepas tu baru institution. Tapi okey je. International institution and market ada juga. Boleh? Eh? Boleh jawab test eh? Lepas tu ada some, ada benda-benda lain. You kena baca all the chapters ni. Sebab satu chapter ni akan masuk test one. Saya dah bagi tahu eh. Bila boleh buat test? Okay. Yang ini. Next week boleh eh? Ke nak, nak buat ujung minggu? Nanti kabur balik doktor. Ha boleh, no problem. You discuss dulu masa yang you rasa you boleh dapat uh, 100 per 100. Okay? <laughs> Betul semua. Okay. Okay, yang ini dia, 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 yang ini dia tunjuk dalam bentuk diagram untuk uh, yang cerita tadi lah, cerita yang ini. Cerita yang ini dia show, uh, dia, it is shown uh, maknanya investors. Investor ni ingat yang yeah? surplus ah uh, including yang financial institution lah dia akan uh, invest dekat dia ada ni dia invest bila invest dia keluar dia dekat financial market ni kemudian uh, financial market akan bagi dia dalam bentuk segi, dia invest dia beli dia belilah kalau dia invest tu dia dia letak duit orang akan bagi you kertas kertas tu dalam bentuk apa tengok depends on the market depends on the institutions juga so dia dia bagi securities lepas tu financial market dia akan invest dekat company sebab dia dah dapat duit daripada investor. So investor tu boleh jadi a uh, EPF uh, uh, apa government link boleh jadi individual yang extra kaya-kaya tu kan. Uh, ataupun dia boleh jadi government, uh, it depends investor pelabur. Maksudnya dia dia funder. Uh, lepas tu dia letak dia invest dekat company. Uh, lepas tu company bagi maknanya a uh, uh, apa Kan you tengok ada company kan dia invest uh, apa institution kata tabung haji dia invest dekat corporation, uh, financial markets apa kan. It depends ni. Uh, corporation ni company akan invest dekat uh, corporate financing of existing operation and expansion. Maknanya you nak buat uh, apa financing you ataupun yang ini you you buat uh, capital, you belajar capital budgeting lah kan ada capital budgeting sebab lonton dia, dia punya you, you ada belajar chapter itu capital budgeting tu ada lagi chapter yang ni lah you nak buat ah doktor dia macam unit trust ya doktor unit trust Uh, unit trust tu um, maksudnya dalam saya saya tak faham soalan dia ah uh, you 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 simpan duit uh, apa maksud you kata unit trust tu? Cuba uh, le macam cari kat dia macam buat pelaburan je Sebab unit trust tu maksudnya pelaburan. Macam saya, saya nak pergi pilihan saya, kata kan. Saya nak invest dekat stock market ke dekat saham amanah. Trust tu saham, dia ada trustee. Maksudnya kalau you pergi dekat uh, ni sebab you uh, dan effect kalau you boleh pilih lah saham amanah ni dia ada orang yang menguruskan trustee tu trustee dia ada dari segi dia punya governance lah maksudnya saya ni pemalas, saya malas lah tapi biasanya kalau you pergi yang more volatile dia, dia adalah high risk medium, yang low risk you tu kan uh, kalau stock market mungkin you rasa you kena control. ada lah reason of you pilih, uh, ni ada orang prefer saham amanah, ada orang prefer ya ni, kalau saham amanah konsep dia, dia ada trustee dia pull the fund maknanya dia ambil daripada, Ashraf ambil daripada saya pelabur kan dia uh, pun satu ada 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 orang yang trusty uh, fund manager akan manage the fund tapi trusty kan uh, akan overlook that fund maknanya dia monitor lah uh, sebab you, you serahkan pada orang untuk buat uh, pelaburan bagi pihak you kalau you go stock market you go melalui mungkin ada broker sekarang ni you boleh sendiri pun Kali banyak ni saya pun tak ikut sangat lah trustee saham amanah so konsep dia itulah dia dia collect collect duit orang lepas tu dia pull the funds lepas tu fund managers tu akan uruskan dana dia ada banyak nama even satu company uh, saham amanah pun dia dia akan keluarkan fund yang banyak ada fund ni macam katakan saya beli dekat PNB kan Pem apa pemerintah saya ada beli itu yang rugi lepas tu saya buat switching lepas tu bila switching cost Lepas tu dalam masa masa harga rendah masa COVID bulan tiga tu tak boleh. Kawan saya boleh buat dalam masa tiga bulan sepuluh ribu. Alamak aku macam menyesal. Lepas tu hari tu saya tengok saya letak menyesal pula letak sikit saya dapat gila kau seribu. Kau oh, saya cerita tu kan. Hak mana je tu. Tapi ada orang fund manager ni dia kadang, -kadang sama mana tu kalau lama dia ada lah benda-benda strategi apa saya pun tak tahulah. Kadang aku main tarang lah aku tak tabung haji je. Maksudnya Dulu-dulu minat sekarang malas juga Tapi macam You ada persepsi yang berbeza lah Even dengan Oh, oh ni cakap gini-gini kan Tapi diorang ada strategi Dan Basicnya bagi saya You kena ada knowledge Untuk buat apa-apa Pihak -apa. itu memang Memang tu lah Saya simpan dalam apa tu Boleh dapat seribu lebih Untung saja. Wah Nisahlah saya letak berapa je Keuntungan betul, betul Ada kan kita puang botong bulan-bulan kan Masa tu harga jatuh gila-gila uh, Lepas tu harga yang masa jatuh teruk tu Sebab dia orang dah, dah cakap dah macam ramai juga yang dekat status whatsapp Kawan-kawan gila-gila beli Oh orang memang boleh buat untung betul yang beli saham-saham yang potential kan Saya saya takut saya letak macam yang ini saya beli yang ni sikit Bila harga naik masa dia turun lah sebab you kena study juga dia punya track Dan you tanya pula orang yang dah biasa tu yang family aja dia kata dia pinjam duit kawan dia, dia duit tu, dia main, dia pusing. Wah. Macam tu je lah. Tapi saya pun tak berani sangat pinjam pinjam ke kan. Tapi adalah boleh dapat tiga bulan buat tiga puluh ribu memang tu lah kan. Eh. Itulah. Sebab dia ada setengah orang ni dia park sini dia tak dia tak letak lama tau dekat satu-satu tempat dia akan play lain pula. Ha, kalau orang main gila saya selalunya gitulah. rendah jual harga tinggi. Kadang-kadang saham tu tak naik-naik kan. Kita kita target dia naik kan. Ha. Nah. Tu saham unit trust. Lepas tu tengok dia invest kat mana. Lepas tu ada saham baru masuk. Tapi kalau saham ni asyik tinggi sama. Sebab saham yang asal tu harga dia tinggi. Tapi dia punya record memang. Tapi tiba-tiba harga dia jatuh tu. Macam dia dah, dah, dia dah mesej saya banyak kali. Dia call. Dia kata Kak Zu belilah dia kata. Memang uh, ni kata. Ah, alah. I beli. I beli seribu je lah nanti kalau. Yang ni letak ni seribu. Eh kenapa sikit sangat? Saya kata. Takutlah nanti. Alah, nanti kan makin turun kan ah. Macam tu lah Sekali <gifat> Dia bagi dividen dia bagi tu Wah Harga Sebab you, you beli saham You dapat dua benda Return tau Dalam bentuk uh, uh, Perbezaan harga you, you beli harga Berapa jual harga Dan dividen Tu je return you Ada orang dia cakap Dia suka emas ah, Sekarang ni emas harga naik ah, Masa dulu masa ha, ah, Gitulah Dia dia main gold-gold Bar tu kan Dia tu It depends on you lah Sampai ramai main emas Yang penting duit tu lah Ada duit banyak macam-macam boleh buat kan eh? Saya takde lah Saya nak cukup makan je Alhamdulillah Belajar je saham kan Tapi penakut juga Penakut tak. Penakut tahap gaban sebenarnya Uh, basic dia macam tu lah you, Macam macam saya tak suka dia pening kepala Macam tidur malam tu ingat-ingat I don't like it I nak hidup tak yalah fikir duit Macam tu Tapi seronok lah you, you ada more money kan <coughs> Okay uh, Faham kan eh? diagram ni Boleh faham kan Dia ada uh, dua Investment uh, Management dan finance Ini uh, bila corporate finance ni You belajar financial management saya dah bagi tahu dulu it is about corporate finance. You about company kan? Finance of the company. Uh, apa? Kewangan perbadanan. Kalau ikut Melayu corporate corporation ni perbadanan. Uh, actually corporate finance is a uh, FM3 lah, the advance daripada financial management 1 and 2 yang you belajar tu. Dia ada banyak lagi belajar tu. Ya uh, corporate finance bagi. So, Sebab ada tu lagilah. Kalau stock market dia ada paper dia dia investment portfolio ada ha, banyak dia punya ni. yang ha, ini asal investor letak ni duit invest invest kan dan dia buat financing and operation dia expansion duit dia dapat financing dan dia buat expansion company itulah corporation. Sebab ini dipanggil corporate finance decision. Ha, kalau capital budgeting budgeting kan you belajar about investment budgeting tu duit. Duit tu big. itu will uh, Capital budgeting decision. Okay, investment. Itulah. Macam mana oh. uh, financial market ni dia facilitate the investment and uh, finance tu yang melibatkan daripada uh, investor ni. Dia, dia, dia macam ni je. Tapi dia flow of funds tu dia tak ada gambar lah buku ni daripada deficit. Ada ada buku yang lagi best gambar dia dia bagi overall picture. Saya pakai buku apa hari tu uh, dulu. Ya, tapi yang Islami ikut dia cantik lagi. You you nampak semua dalam satu diagram. Kayak ini dia dia macam sebab you ada uh, saya bagi real activities. Tu tu. Ya Okey lah nanti lah kalau ada Faham yang ni pun okey dah Sebab tu jadi islamik tu Tapi konsep ni yang inilah Seplus dengan deficit Cuma gambar dia Nanti kalau ada saya jumpa gambar daripada buku lain tu Saya bagi satu Satu diagram lah Dia, dia tunjukkan kan uh, Maksudnya flow of funds tu dalam financial markets Actually itu key je Subject ni is about flow of funds Daripada pihak yang surplus kepada Deficit, macam mana dia tu Dia menggunakan instrumen Asal dia tu je, ada orang lebih Ada orang kuk, tak ada PT, berasa you Macam asal yang basic dia Kalau zaman dulu sistem butter lah Masa tu tak ada duit kan, you buat pertukaran barang Butter, butter system B-A-R-T-E-R -E Lepas tu dekat Financial market dia ada dua jenis market Yang ni, rasa macam you dah baca uh, Primary, secondary market Primary ini masa initial public offering di issue tu uh, primary markets ialah the new issuance first time uh, utama kan primary market initial public kata company you baru first time nak listed listed dekat uh, dekat uh, bursa Malaysia so you kena keluarkan uh, IPO apa prospectus tu kan uh listing new securities ni maknanya baru you ada you lantik appoint bank jadi underwriter sebagai pihak legal untuk sebab you nak listed you nak collect duit daripada uh, investor daripada orang yang akan investor tu akan jadi shareholder tu kan Ah ha, untuk dapatkan more dana sebab you nak buat expansion ke whatever activity operation you lah yang tadi kan Ah ha, ini primary market you buat benda ni kat primary market secondary market dia melibatkan trading of existing securities ni dah berlaku issuance bukan new issue dah ada uh, second time lah sebab tu dia panggil secondary uh, masa you dah beli saham you berlaku proses uh, uh, traded tu trading ni jual belilah buying and selling Ini uh, dan pertukaran ownership of the securities tu liquidity cair kan uh, ya ini kalau cair tu dia dia boleh Uh, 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 kalau apa easily convert to cash uh, maknanya you you senang jual lah uh, you boleh dapat kalau sekarang kalau setengah tu ada tiga, ada ambil masa lah dia tak dapat macam you you jual tu you dapat terus cash uh, on, the spot dia tak ada kalau dia ambil masa juga kalau even you jual uh, you katakan you nak lupuskan you punya unit trust pun kadang dia ada maknanya duit tu dia akan transfer dekat bank you kadang dia ada Uh, tapi dia liquid lah. Maksud liquid dia, dia cepat. Uh, nilai dia, dia ada nilai dia kan. Dia tak, uh, kalau untung itulah lah ada nilai dia. Dia senang liquid Kalau you tak ada duit, you ada kertas tu. Katakan at one time dulu. Saya nak pakai duit. Walaupun saya pergilah tetapi saya kena sabar dulu. Mungkin dia ambil 3-4 hari seminggu. Uh, contohnya macam tu. Tapi dia liquid lah. Kira cepat lah tu. If security is illiquid, tak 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 cair. Uh, orang tak nak lah sebab uh, you nak ni dekat secondary market lah. Secondary market. Stock market ke secondary market lah tu proses tu. You jual beli orang. Jual beli sekarang dulu orang nampak physical market kan. Pergi dekat pasar tu sekarang ni. You buat trade dekat market tu sekarang ni semua online. Dia dia maya, virtual. ah uh, dulu kita hanya dekat dekat US OTC over the counter sekarang ni because of COVID jadi semua pergi online Uh, dulu kalau nak trade kena uh, uh, Tapi uh, online dia kurang kat Malaysia Mungkin masa tu kat, kat, kat negara Maju dia dah advance Sekarang ni dah banyak yang advance, saya pun tak follow Sangat lah, tapi sekarang ni you, you Boleh ada group pun kalau you beli saham-saham Sebab adalah saya tengokkan Kawan main sikit-sikit Kalau saya tak berapa minat stock market Macam sayalah sebab ada orang Dia minat walaupun dia ustaz Dia FKI, ada dia minat, minat gila-gila kan. Ha, tapi dia tak belajar finance pun memang minat stock market. Saya tak minat sebab saya dah try, saya nak uh, not, not my my forte lah. Maksudnya, saya kepala lah nak tahu harga naik, harga tu hari lagi fikir. Wah, macam dah saya pernah hidup bertahun macam tu saya rasa dah kepala tu macam, ha, memanglah nampak okey tapi you tidur. Ha, nanti esok, naik tu, ni tubuh hari Macam, alam malas lah. Uh, lepas tu gitu je uh, it depends on you lah cuma saya tak cakap ni saya bukan nak discourage you it's okay you you boleh memang boleh buat duit ada pensyarah kat sini memang kaya masa last year this year dia memang dia boleh beli banyak rumah a few houses asyik siap beli rumah saya kata oh kau ni memang jutawan dia uja, dia, dia, dia dia silent silent uh, millionaire lah bagi saya saya rasa tak ramai tahu pun tapi saya boleh detect dia hey, hey, hey. macam tu je pakai seluar saing sebelah pun tapi dia dia siap beli. Memang dia, dia main stock market. Dia, dia senyap je main. Kan? Nampak macam gitu ya. Yeah? May have to sell large discount. Ni biasalah. Kalau you nak jual benda yang orang tak nak beli, you kena turun hargalah. Bagi discount whatever. Liquid tu maksudnya they easily change to cash. Katakan ada dua financial asset. Saham A, saham B ataupun uh, debt ke apa. Yang ini ambil masa 10 hari nak convert pada cash. Yang ini ambil masa sebulan. Kalau bayar, saya boleh prefer yang 10 hari ataupun cash dengan 10 days. Sebab dengan duit saya dapat cepat. Sebab cash dia, konsep dia, the sooner the better. The greater the better. Kan? Ha. Jadi, you you bila illiquid itu. Okay. Ni rakam lagi kan? Saya cakap saya lupa di, benda ini dirakam. Securities can be classified as money market, sekarang ni dekat market ada money, market money ni short term. Capital market ni long term lah. Pasaran modal, pasaran eh uh, pasaran wang money market, securities, capital market security. Kalau student yang ambil uh, BBA Kewangan Islam dia dia ada belajar Islamic capital market nama subjek dia. Dia belajar about capital market tapi dia ada mananya Islamic dia fokus pada Islam ni lah tapi dulu pun boleh belajar dua-dua sekali lah. Dia subjek dia. Tapi dalam tu dia je belajar money market. Biasa money market dia punya instrument dia bank banyak guna. Bank sama bank nak pinjam. Dia pergi dekat money market. Macam mana bank A dengan bank B dia trader overnight. Aku pinjam semalam esok eh, aku nak buka kaunter ni. Pitih hadok kan orang nak mayu. Uh, sebab kalau student duit masuk sekali waktu bank-waktu bank. Bank pun dia kena ada liquid. Kalau dekat uh, istilah dekat uh, market macam ni dia orang cakap dia orang tak cakap cash ada liquid tak maksudnya you ada kecairan tak sebab customer you kena ada uh, sufficient cash in dalam you punya itulah kalau bank besar-besar kalau bank kecil-kecil in order you nak tu dan you kena uh, amount yang you kena ikut uh, regulation central bank sebab you terikat dia monitoring body lah yang mengawal kalau bank kalau uh, biasa money market ni instrument dia banyak bank guna. Yang ni capital market ni corporation. Or derivative derivative ni dia ada derivative market dan forex market. Dulu dia tak ada yang islamic. Sekarang dia ada syariah compliant atau islamic uh, instrument atau produk dia. Tapi dia tak boleh untuk speculation iaitu haram ataupun tak halal lah untuk muslim tapi uh, tapi uh, kalau you guna untuk spekulatif it is consider haram tapi untuk hedging untuk tujuan lindung nilai untuk risk management uh, that is uh, orang apa orang-orang scholar yang tentukan hukum kata halal sebelum ni masa zaman saya dulu tak ada yang kalau dekat derivative market kalau Melayu dia derivative dia ada subject pun kalau student major final ambil derivative tapi dia very highly quantitative memang antara subjek yang susah lah. Dia ada produk dia atau instrumen bawah derivative markets. Di derivative and forex biasa dia lebih kurang lah. Sebab dia exchange dia, dia tak ada asset dia based on underlying asset. Kadang-kadang harga minyak, harga kacang soya, harga apa biji timah zaman dulu kan. Harga eh, produk uh, apa security tu ada futures forward. Nanti you akan belajar ni. Dia masuk dalam test tu ke? Ha, harga dia, dia dia, dia, ditentukan oleh kenaikan turun harga naik uh, minyak mentah apa? Minyak kelapa sawit, palm oil, crude palm oil, kan you pernah dengar. Pasaran derivatif, securities dia. So itu, itu, dia punya produk tu lah. Okay, ni cakap pertama, money market securities. Money markets facilitate the sale or short term debt securities by deficit unit to surplus unit. Okay, short term lebih uh, kurang daripada one year. Nanti uh, ini untuk chapter one you, you belajar macam general saja, Tapi dia dia akan ada subsequent chapters nanti later on uh, untuk satu-satu yang kita cover lah. Kan? Uh, debt securities dia sekitar hutang uh, sebab tu biasanya untuk tiga bulan, enam bulan tapi less than one year. Produk yang dikeluar tu. Sama ada individu dia ada bank banyak guna Dan bank juga banyak keluarkan produk ini short term Untuk individu, untuk kita, untuk, untuk individu lah boleh juga Sebab Deficit uh, defisit ni dia akan dapatkan hutang ni hmm. Daripada seplas, seplas yang biasanya bank lah Biasanya kat Malaysia Tetapi tidak semestinya kan hmm. Okay boleh. Boleh faham idea tu. Faham tak saya cakap ni? Ke dah tidur? Kan? Faham tak dia? Ha -ha. Kalau you tak faham you boleh interrupt and asking question. Sebab subjek ni memangnya gini. Sampai ke sudah nanti. Sebab tu saya uh, kalau yang ada slide saja saya minta mohon sangat bila you buat uh, jawapan uh, kalau meet Uh, test tu mungkin must, uh, MCQ You You tembak-tembak je Tak You don't have to write Kalau Essay nanti uh, You kena draw You kena Make sure you You point You ada key points Atau key sentence Point dia apa You ada huraian Huraian tu yang bersesuaian Jangan panjang sangat Because uh, Me Myself Saya tak suka tulis panjang Saya suka benda yang tepat padat gitu Mungkin ada orang suka ada macam dan you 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 pun tahu final kan student pun ramai saya pun ada other subject dan ada benda nak saya akan cari point lah. So make sure tulisan elok macam biasa tu kan. Jadi point ada dan basically to get the good points you kena read lah. Sometimes uh, slide ni bagi you key je untuk more elaboration untuk kadang kadang tu discuss atau apa benda maybe you need to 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 read the that chapter ataupun that Based on ada Benda-benda yang saya bagilah Saya suruh cari apa kan Money market security Itu dia punya product lah Instrument tu Ha, ni yang keduanya Yang tadi ha, ni Satu kan Capital market Haa Long term lah Ha, surplus ni biasanya institusi yang bawah capital market sebab tu kita nak tahulah sebab subjek you markets you ada money market biasanya kalau kita study capital market dalam tu ada money market sekali lah kan Aa, dan pihak yang uh, sebab dia melibatkan dua pihak pihak yang ada lebihan pihak yang ada kurangan pihak yang ada uh, tu dia bagi pinjam dia bagi financing atau pinjam Aa, dia guna mode islamik ke mode conventional itu depends lah apa security bawah dia? Bawah capital market. Semua yang mesti long term. Dia punya instrumen dia atau, atau sekuriti dia. Produk dia lah. Dia boleh guna financial instrument, financial asset. Sama je yang ni. you, saya rasa tak ada masalah you all. Bond. You dah belajar lah bond ni. Uh, belakang. Nak translate dia pun tak boleh. Long term. Debt uh, securities. Dia debt jangka panjang kalau dekat money market dia ada got short term debt biasanya bank offer kan hutang jangka pendek ke kan tapi kadang-kadang how you define jangka pendek ada setengah dia define less than 3 years ada yang define gitu tapi yang ni buku ni cakap 1 year biasanya less than 1 year juga kat Malaysia banyak less than 1 uh, year tapi kalau 3 uh, tahun pun kadang, kadang dikira jangka pendek juga mortgage gadai janji. Biasa dia melibatkan hak tanah lah, rumah apa, real estate. Ah, ha, hutang, obligation to finance, ha, mortgage loan. kalau mortgage ni, you, you tahulah melibatkan ni. Mortgage back securities. Ah, ha, ini, package. Back securities. Nak translate apa? Securities, apa, aset yang di, package of mortgage yang ini ya ini punca salah satu punca juga yang krisis tu dia ada orang bijak dia buat man, duit tau dia pinjam sebenarnya duit tak ada pun kat tangan dia cetak semua ha, isu tu lah sistem riba subprime crisis atau kita panggil credit crisis apa dia ada satu contoh bagaimana sistem riba itu sistem riba tu maknanya riba tu memang memang tu kan. Uh, kalau you google apa tengok youtube kan kalau apa khutbah khutbah Rasulullah yang terakhir apa nama apa dia panggil apa tu khutbah Jumaat dia pertama dia cakap apa siapa tak ingat apa dia ustaz ada ustaz dah dalam ni pertama fit, apa uh, pertama uh, wanita uh, riba dulu riba apa riba wanita kan dia dia punya pesan pesan Rasulullah sebelum dia meninggal tu Sebelum dia wafat meninggal pula. Sebelum Rasulullah wafat. Lama saya tak ada siapa ingat boleh bantu saya. Ha, orang ni siapa-siapa uh, especially kalau orang yang sayang pada umat dia. Dia pesan tiga benda. Jauhi apa? Perangi riba. Ha, dia tak cakap jauhi. Dia cakap perangi riba. Tapi ayat bahasa Arab saya Mak ni betapa bahaya. Kita tak nampak sebab kalau you minum arak. Kesan ni atau you berzina. Kesan dia pada you. Pada riba ni kesan pada society, community, sistem kewangan macam mana dan subprime crisis ni uh, salah satu contoh yang memang jelas satu sistem yang riba yang uh, you melahirkan Nobel Prize dalam ekonomi Nobel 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 Prize sistem tu collect you banyak ada best kalau you rajin baca, baca buku tengok dan dia ada film pun pasal credit crisis film ada best ada film-film yang best ada ada bukan satu tu. saya tengok satu dua gitulah Pasal uh, kalau you ada tu kan Dan juga kita tengok uh, Orang yang cakap macam sistem tu boleh tu Dan dia orang come out Dengan green finance uh, Islam uh, Masa tu Islamic finance Orang dah pergi pada produk Macam mana sistem tu Boleh stabil lah you Ada green finance untuk Tunjukkan sistem ni Dia, dia tak At one time dia Dia dia, dia, dia tu yang Haa uh, tu lah Itu mungkin uh, ke, Apa yang tu lah uh. Itu pandangan saya uh, inilah. Tapi mungkin you boleh agi juga dari benda-benda lain lah. Kan? Mortgage backed securities that will be claim on package of mortgage. Uh, yang ini uh, yang ini you beli mortgage yang ini uh, you, you, you apa dia berlapis lah nanti you akan belajar detail produk dia tapi kalau tapi kita tak fokus pada calculation on macam mana nak the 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 product tu the the dia uh, kalau yang ini you you uh, restructure the product you create yang ni boleh create you mortgage ni dia lebih direct ni you buat macam back security product hutang atas hutang you create create debt ah ha. debt atas hutang-hutang atas hutang, atas hutang tak tahu bagaimana hutang tu kan ah ha. you create money tapi sebenarnya atas kertas duit banyak ah ha. dia dia isunya atas kertas duit ada 2 juta tapi sebenarnya duit tu tak ada tak wujud pun duit tu itu dia dia punya yang subprime crisis tu. It is, kalau you tengok filem dia best. Uh, ada kisah filem saya baru tengok lama dah saya macam ingat-ingat lupa gitu tapi macam best cerita dia. Ta -ta, tajuk pun tak ingat. Kalau kalau you you tahu tajuk bagi tahu saya eh, nak, nak nak cari. Lepas tu nak tahu anda eh pasal ni. Memang memang ada cerita yang best pasal sebab dia orang buat filem. Sebab-sebab benda ni memang satu besar lah. Yang ni dia create uh, dia banyak collateral. Dia banyak produk dia. Kalau you tengok kat YouTube pun apa. You create duit yang sebenarnya duit tu tak ada. Tak wujud. Kalau you pergi kertas ni nak tukar. Uh, contohnya tapi duit tu tak ada pun kat bank. itu sampai satu tahap. Uh, tak tak tahu dah gua ada. Even yang create tu pun dia. Tapi ada orang buat untung lah. Daripada proses tu ada memang definitely lah ada pihak yang dapat untung. Dalam filem tu best. Kalau tengok filem kan best kan daripada baca buku. Okey. Tak carilah tajuk filem tu. Stock ataupun shares represent partial ownership. Partial ini dalam konteks ni maksudnya partial uh, kan saham tu kan company tu ada 100% berapa dia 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 punya issuance. Jar, jarang ke uh, you ada seorang je Uh, apa pemilik beli semua saham biasanya dia akan isu banyaklah dia punya owner atau shareholders tu kan sama ada minority majority maknanya partial setiap orang ada sikit bahagian sama ada ciput ke uh, majority ke secoek ke dia ada berapa persen walaupun mungkin yang ni 20% yang ni 0.01% ada you ada sebahagian pemilik kan ke atas kamu you are shareholders lah ataupun stockholders yang uh, yang isu saham tu Okay, ini pasal ke berapa dah? Pasal ketiga derivatif. Eh, baru 10 slide. Derivatif securities financial contracts. Ha, contract nanti you aja ada time. Tapi kalau you belajar contract ni lebih pada produk. Tapi saya rasa uh, you kena, subjek ni dia lebih fokus pada market. You kena belajar secara macam mana dia punya interaksi mekanism gitu je. Kalau belajar pasal produk dia lain pula. You kena tahu je probably, Sebab dia ada subjek Derivative Dia ada subjek lain pula Yang belajar pasal Detail uh, Financial contracts Whose values are derived Yang diterbitkan Daripada values of Underlying asset Contohnya Crude palm oil Soy Soy bean Ataupun Apa lagi Harga apa Bahan mentah Commodity Biasanya asset ni Commodity price Kan kita yang harga Apa Eh dan dia, dia tujuan derivative security biasanya tapi uh, untuk speculate. Sebenarnya you tak, tak beli pun berapa ton, berapa barrels uh, uh, tu kan. You hanya trade je benda tu. You speculate harga naik ke turun harga minyak. Minyak mentah dunia. Atau minyak kelapa sawit ataupun getah kan. Itu that is the commodity kan. Uh, you speculate movements in the value or price of the underlying asset ada commodity without having to purchase the asset. Sebenarnya tak beli? pun, you beli kata I beli uh, 10 uh, 100 barrel a ton uh, barrels on ni, Tak ada pun you trade dekat dekat uh, ni je dekat even uh, in front of your laptop ke apa. Kan? Sebab kalau yang dekat level country dah lama dah zaman saya student ah dulu lah excited lah kan dia, dia buat apa boleh nampak simulasi sebab. tapi ya ini kalau ikut uh, ikut daripada Islamic Syariah uh, saya pernah kerja sini tapi ikut masa tapi du, banyak ugi adalah buat apa uh, this is for lepas grad sekejap je beberapa bulan kerja sebab ikut masa US kan tak best lah so, US jaw speculation Uh, kalau ikut tu dia tak ikut syariah compliant lah. Masa tu dia tak ada sangat islami kerja je kan. Uh, ini uh, tujuan dia buat uh, derivative security product dalam security, uh, dalam derivative market ni, securities product atau instrument in derivative market the purpose is for speculation. You speculate harga naik turun dan you buat untung. Dan speculate the movement of the commodity prices, harga commodity of value dia. You nak jual beli, you tak beli pun You, you tak ambil pulori ke angkut, angkut tong dia tu kan Macam saya cakap, dan yang kedua tujuannya Ialah for risk management ataupun Hedging Sebab saya pun lama tak ajar subjek ni Hedging Hedging ni maknanya lindung nilai You manage risk Lindung nilai Dan you masuk Contract, contract forward futures Forward hadapan Kalau futures ni ke hadapan Uh, futures contract Lepas tu dia ada uh, Swap Ada banyak dia punya Contracts so, tu uh, Tapi dalam islami Dia ada dipanggil apa uh, Dia ada untuk islami Tapi bag, Jika You guna produk Dalam bentuk tujuan Lindung nilai Hedging atau risk management purpose It is syariah compliant. Ni saya bagi tahu tu je lah Hedging maksudnya Lindung nilai Contohnya macam ni you, uh, you You lock harga You lock harga sekarang Katakan you Uh, you buat apa You perlukan uh, apa, Koko uh, Biji koko mentah Daripada Papua New Guinea You nak proses benda coklat You kena beli Tetapi you, you dah Lock harga uh, pokok koko tu baru tanam Dia tiga bulan tu Tapi dah buat trade Dah contract tu Masa hadapan You kata bu, uh, bulan Lepas raya Bulan tujuh Baru nak beli Tapi you dah set harga sekarang Dia ada contract tu kalau ikut untuk ni sebab tujuan ni untuk tak, you takut harga akan datang harga dia jatuh. Ini you dah lock lah harga jatuh ke. Tapi kalau harga dia uh, naik ke turun, you dah, you dah set the price. Ha, macam tu lah. Tujuan dia, you buat macam tu. Uh, dipanggil dalam, Allah. Ada seorang, uh, apa ustaz doktor kat sini, dia punya TCP, actually. wa'at. Wa'at. Ha, dia, dia ada lah, kalau islami, dia wa ada wa'at, you based on wa'at. So, it is syariah. Kalau ikut, yang asal dia haram. You tak boleh. harga ditentukan hari semasa kan. Tapi bila tujuan dia untuk risk management. Sebab kalau dah you perlukan bahan mentah you untuk you punya you dapat kontrak edar coklat seluruh negara kan. Ataupun banyaklah you jadi vendor apa you, Tapi you perlukan barang tu you kena import kan daripada negara luar. So you guna instrumen kontrak ni untuk lindung nilai harga tu takut dia jatuh ke apa. Jadi you rugi. So ini uh, mana tujuan maksud saya lah Kalau itu kalau orang memilih hara, halal haram lah uh, Ataupun syariah ikut uh, tu untuk for muslim lah Tapi untuk uh, tujuan derivative ni uh, Kalau ikut yang konvensional pun ialah tujuan dia lah untuk risk management ataupun hedging you lindung lah. Kalau tak ambil kira isu syariah pun you nak hedge benda tu. Sebab you nak buat bisnes, you nak proses, you nak barang mentah tu. Biasanya barang mentah lah, komoditi apa. Ah, ha, financial institution and other firms atau kan, can use derivative security product dia ni, instrument dia, to adjust the risk of their existing investment in securities. Dia guna benda tu. Ha, benda ni boleh dalam international trade. Itu maksud dia. Maksud dia risk management. Jadi bila soalan MCQ, you, you kena tahu juga ni speculation, you nak speculate. Ini tujuan dia untuk manage the risk. Nama pun untuk risiko you loss lah. Risk tu maksud you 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 berlaku rugi. You nak reduce the the risk of Impact of information on valuation. Valuation you tahu kan? Harga kan nilai kan? Biasa uh, yang saham securities lah securities. Sebab yang dalam final yang menentukan ialah cash flow kan. Right? about cash kalau accounting accruals. But ini financial management. Jadi saya tak nilai You you yang ini saya harap you baca kalau you ada chapter maybe kalau you nak share kau tak apalah. Yang ini uh, saya tengok diagram saya sebab saya nak skip. Hopefully you you baca kalau you tak faham you tanya saya. So dia ada factors yang akan Uh, memberi kesan ke atas nilai securities tu. Uh, dan nilai tu dipengaruhi oleh cash flow. Dalam finance you belajar uh, is about cash flow. Kalau finance dia pentingkan cash in hands. Orang lain tak ambil kira. Maknanya, the sooner the better. The the greater the the amount of cash. Kalau lagi banyak cash, lagi bagus. Kalau lagi banyak dan you dapat cepat, lagi bagus ah uh, maksud dia macam you belajar konsep time value of money kan uh, stock future price cash flow yang ni lepas tu yang ini dari segi cash flow dari segi uh, uh, tu maklumat cash flow tu yang you you jangka you akan dapat cash flow berapa-berapa ha -berapa. uh, ini akan mempengaruhi valuation of security yang kedua ekonomi ataupun industri tu dan uh, yang ketiganya berkaitan pengurusan uh, company yang ini dari segi ni Ni kot oh, Ni senang Tengok gambar ni Tapi you kena baca dululah Behavioral finance Ni behavioral finance ni Melibatkan uh, Kalau yang tadi kan um, Kuantitas behavior ni Melibatkan orang yang Bekerja dekat uh, Financial market Orang Individu uh, Behavioral kan Character Psychology or sociology yang buat uh, keputusan finance, sebab manusia ni human, kan dia ada perasaan. Uh, kalau perempuan lagi lah dia volatile, dia volatile maksudnya risky. Tengah datang bulan, uh, mood dia. Uh, kalau suami kan dia tak isteri dia uh, tengah bulan uh, tak tak berapa stable. So uh, it involve the psychology of the people yang involved in the financial market apa untuk buat financial decision dan dia melibatkan psikologi, sosiologi bukan takat melibatkan cash flow maklumat awak yang yang ini uh, bu, uh, saya rasa senang sikit boleh control lagi kalau manusia ni is a very difficult to, to control sebab tu kalau kerja uh, kalau diberi sebagai jawatan pengurus HR manager memang sakit kepalanya lah. uh, biasanya kalau HR manager macam-macam ragam manusia kan kalau you berurusan dengan Uh, laptop ke handphone ke semua control manusia dia macam-macam uncertainty surrounding us. ada uncertainty lah the risk uh, kalau ada information tu limited ataupun tak relevant hello Hmm. Ambuh eh. Oh, eh, uh, eh, uh kak, Tengah kelas lah aku kompat tengah online. Uh, lepas tu nak main ku apa? Marilah ofis, mari sini. Uh, okay, mari lihat. Oh, tak apalah, okay. Kita orang, orang tengah hari-hari makan ikan. Orang KL je. Okay, okay. Uh, okay, baik. Okay. Minta maaf kejap adik saya dia baru I bonsu Dia KL baru balik Yang kerja IJN Siapa nak masuk IJN Contact saya tak nak lah saya Okay uh, Ni je Allah Saya cakap benda tak penting kan Record ke tadi ni lepas tu yang akan uh, maklumat ni maklumat dari segi apa ekonomi keadaan ekonomi ini dipanggil makro makro uh, variables makro factors economic condition kata ataupun politik uh, yang makro lah lepas tu berkaitan dengan maklumat berkaitan industri-industri yang uh, company you you buat pasti dalam sektor apa ataupun firm specific information ni yang berkaitan dengan company terbabit lah, kalau you company apa kan uh, dan berkaitan dengan, berkaitan firm tu je akan uh, dia akan memberi kesan uh, maknanya yang ini uh, makro uh, uh, ni makro factors, yang ini mungkin yang ni kira makro belakang lah ni uh, luaran, ni external kalau saya lah saya guna term saya ni internal internal factor dalaman for specific internal or for specific uh, information. Ah uh, kalau you ada uh, ni dia akan uh, berkaitan dengan cash flow dia akan memberi kesan jangkaan expectation of cash flow in the future dia dan memberi kesan pada harga saham dia valuation dan dia akan untuk you buat decision lah. Uh. Dia dia yang ini mungkin industri apa ya. kadang dia boleh uh, uh, ni biasa ni untuk firm yang ni tapi apa? Nah, securities untuk yang trade in financial market. Okey, yang ini saya saya plan tadi nak bagi tugasan, nak nak bagi tugasan ke tak nak? Uh, tugasan macam mana Teruskan individu ke? Ini, uh, kalau tak bagi tugasan you kena tahulah, ah uh, tugasan ini saja mungkin uh, sebab yang ini dia punya regulation untuk financial disclosure kan dekat ni. Ya ini US sebab bila dalam financial market you ada securities act katakan SC securities commission uh, eh, securities of uh, commission uh, security commission of Malaysia punya ini dia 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 uh, dia uh, apa dia regulators dia orang ni policy makers or regulators kalau bank negara Malaysia untuk eh, security commission and bursa Malaysia dia ada akta-akta dia lah kan untuk uh, financial markets. Ha uh, dia ada securities. Oh ya. yang yeah. yeah, yeah, macam contract uh, act, apa yeah. semua tu. Ha macam mana uh, kalau you accounting kan cara nak disclose company kan dia ada akta-akta you akan uh, selain daripada standards and guideline you kena ikut yang accounting pelaporan uh, reporting dan you ada securities punya regulation maknanya ha uh, ini US punya. Kalau you baca benda ni dia-dia segi governance punya berapa komposisi sebab dia nak uh, corporate uh, Malaysia code of governance sebab dia nak pastikan sebab sebelum ni banyak berlaku uh, company tak telus berlaku collect so dia ada banyak you belajar ada governance punya issue kan macam so yang ini semua SOX acts ni ini US punya the securities exchange dia pun ada uh, apa yang ini US and US cuma saya plan uh, kalau you, you tak nak Okay, tapi you must know kita ada regulator yang ada atau ada rules and regulation untuk uh, uh, sebab financial market kan dia sangat kalau especially banking lah kalau dia dia terikat dengan uh, macam wajib lah memang kalau you operate uh, in the money market in the capital market all those one you terikat dengan atas-atas ni kalau tak you you kena lah dan dia ada regulators. Dia ada regulator SC dengan Central Bank. Bank negara Malaysia lah. Central Bank ni untuk banking. Yang ini untuk untuk uh, company. Yang yang beroperasi dan dia ada dan juga untuk non-financial tu. Ini dia operasi dia ada uh, dia ada uh, monitoring system lah. Untuk kawas dia. Dari nak kawas dia tu melalui undang-undang uh, dan peraturan. Rules and regulations. So you tengok banyak case kan kalau berlaku fraud ke apa dia buat apa amla atau apa sekarang ni isu penggubalan wang haram. So dia kena ada atar baru you boleh charge atau dakwa orang tu kat mahkamah atau company apa kan. Sekali lagi banyak dia melibatkan digital punya dorang, uh, melibatkan cryptocurrency, melibatkan banyak-banyak benda kan. So uh, sekarang ni dia tapi masih belum ada lah. Maknanya ada ada orang boleh buat duit dan mengenakan orang lain kan. banyak ke yang berlaku apa scammers. So dia ada atas-atas lah. Sekarang ni berlagi banyak kan. Saya pun uh, hari tu saya mati-mati nak scammers tapi memang betul. Ada orang eh hey, uh, orang tu call uh, uh, dia cakap nak mari office. Saya memang ingat nak pergi eh hey, nak mari office. Dia, dia, kata you kerja Uniza ke? Saya kata macam ni dia tahu. Dia call daripada Melaka Eh uh, eh uh, uh, dia kata dia uh, Mabeng, Cawangan apa Melaka dia sebut tahun lepas eh tahun lepas eh, 2019 sebelum Covid. Hujung tahun saya ingat basuh patan tu adik saya ada accident dok teruk dekat uh, ada kematian tapi dia alhamdulillah sekeluarga keluarga sini dekat saya ingat petau saya saya dapat call tu first lepas tu dia keep calling. Tu saya balik dia konten call lagi basuh saya block nombor. Ah uh, dia kau dia hantar message dia hantar dia kata dia perempuan. Dia kata duit uh, saya dia kata duit uh, AS, ASL uh, dah uh, termasuk saya ada account ASN ke ASB tapi ASN tapi masa sekolah rendah saya buka lepas tu duit pun mungkin ada RM20 ke macam tu saya tak ingat dah saya kata saya tak ada lah lepas tu Rupanya memang betul duit tu uh, uh, bank member. Saya ingat skamer. Lepas tu saya blok nombor. Lepas tu dia kata staff kita dah cari you dekat office kat Uniza. Macam mana? Saya, saya berdebar dia pergi rumah. Saya siap mengadu dekat seorang pesyarah sini. Saya kata saya takut. Sebab orang tu cakap dia dah datang office. Tapi kebetulan saya tak ada office. Rupanya ada orang cawangan Maybank Kuala Tenggara. Lah orang Kuala sebab saya dah blok nombor semua. Uh, seminggu dia apa? Pagi telefon siap. dia habis dia pergi akaun orang lain. Padahal akaun tu tak aktif pun saya tak ada. Account ni eh, tapi dia beli dengan bank dia mungkin dia masuk kat Maybank kot. Amanah Saham ASN ke apa. Tapi dia guna Maybank Okay. Saya kata dia saya tak ada, saya tak pernah buka ASN. Saya kata memang saya tak ada. Kata, tak ada ni memang akaun nama cik Sunah dah suruh gini gini. Maksud, eh, macam mana tahu maklumat saya? <laughs> okay, okay. Cita panjang pula. Okay. Uh, international financial market. Yang tadi kita cerita dekat local lah. Maknanya kalau you Malaysia yang that particular country. Kalau international ni outside lah abroad. Financial market vary across the world in terms of degree. Oh, maknanya pasaran tu bangun ke tak membangun kan. Kalau You banding dengan uh, sekarang ni mungkin uh, it depends lah atas negara-negara maju kalau you banding dengan UK dia orang lagi advance lah, uh, gitu je lah dari segi kalau you ke Afrika, mungkin negara kita lebih baik uh, dari segi uh, pengurusan kecairan dari segi secure, uh, instrument yang di offer volume, trading, uh, dari segi itulah uh, jumlah dana lepas tu integrasi mungkin tapi mungkin zaman COVID ni dia punya sekarang ni getting better kita dah ada vaksin kan. Kan vaksin kan dia ada sukarelawan kan? You, you, you tahu kan dia ada tu? Tahu tak? Yang mendaftar sebagai sukarelawan tu. Ah, oh, dapat RM50. RM25. Hmm, tahu? Ha, ah, daftar dapat CJ. <laughs> 6 jam RM25. Okey lah pada duduk international integration of financial markets ah uh, ini integrate integrate ni maknanya the the mobile, mobile apa mobility of funds lah eh uh, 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 you uh, uh, among the international kan financial market tu kan dia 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 depends on the kalau orang suka ekonomi kata dari segi political economic stable so dia will attract lah kita boleh funding daripada luar so dia dia growth of the financial market macam orang buat research dia dia, dia uh, grow financial macam ada student saya buat gitu je lah yang ni ha tapi uh, dia dia ada foreign direct mempengaruhi lah tapi dia depends on the factors yang yang uh, creditors or investor in other country to support their growth. Maknanya kalau kondisi kita orang suka, favor, tak kira dari segi ekonomi ke, dari segi industri ke apa, kita tawarkan package yang ni. So, they will come, uh, dia bagi kredit uh, untuk support projects or bagi investor, they, they put pump in the money untuk growth of financial markets. Uh, okay, role of forex market, forex international, The exchange of currency. Uh, forex ni nama pun forex kan? Foreign exchange pasaran pertukaran asing facilitate the, exchange sebab dia one of the important uh, pasar jugalah ni maknanya you, you tengok currency dia kan sekarang ni bila even you compare dengan dari segi pasal Thai bar hari tu saya tukar Thai bar memang banding dalam tahun bila saya pergi saya pergi benda yang ciamai tu memang mu, uh, memang kita dapat banyak sikit bila tukar bar ni untuk publication saya tukar 10,000 bar berapa tu lah maknanya senyum eh terkejut duit kita makin macam jatuh lah banding dengan tak dia. Sebab kita eh, baru dua tak macam dua tiga tahun sebelum covid kan macam eh, maknanya uh, bila you tengok betul eh, uh, uh, antara Asian punya ni market, forex kita antara dari segi kadar uh, kita jatuh banyak tau. Oh. In fact uh, Vietnam antara negara yang memang even dari segi kita in kita banyak-banyak tak berapa comel dari segi persepsi rasuah uh, dia orang uh, lebih baik dulu Indonesia Vietnam teruk kan Vietnam antara negara yang itulah dia macam lebih ah uh, kita macam dulu bagus kan Melas sekarang ni dia orang nak nak pitah kita dah ha kita macam-macam suka kan dulu kita kita yang lead sekarang ni orang nak pitah pitah dah tak macam nak overtake ah uh. Bila you you tengok dari segi changes kan kadang naik turun tak nampak you tengok over the one year to year baru, baru you, baru tahu kadar kadar Uh, tu dia uh, baru you tahu, eh kita sebenarnya jatuh lah, bila you compare dengan among, among countries tu, sebab you boleh support dengan uh, data you tak tak cakap kosong pun okay, ni rule lah sebab uh, forex, action market capital market and money market dia adalah indicator of uh, health of uh, uh, maknanya uh, dan bank punya uh, uh, operasi dia adalah indikator kepada kesihatan ataupun well-being sesebuah negara. Indikator macam you sihat tak? You, you ada darah tinggi tak? Kecil manis tak? You ada benda jantung tak? Ha. Macam tu kalau you tak ada tu you, you sihat lah negara tu is a, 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 a healthy a nation or healthy country. Ha, sebab ini dan dia boleh attract you punya uh, mata wang kukuh uh, stable. Dia nak stable. Kalau dia volatile dia macam risky lah kalau you nak nak attract uh, funding daripada international Atau investor, lepas tu dari segi political stable ke tak uh. Sekarang lately kan macam kita tak berapa stable Ni ni ni, ha gitu dah Take effect lah dari segi keserohan Economics lah Okey, so, Maknanya role ni uh, Kita ada forex, uh, nanti you belajar detail lah facilitate dia, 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 ada dia punya uh, produk dia dalam ni dia bukan setakat pertukaran currency you pergi tukar pergi kat mana-mana yang money changer pun you boleh tukar tapi dia ada uh, sebab katakan you buat international trade you nak dapat barang mentah dari Papua New Guinea kan daripada negara-negara tapi dia, dia pakai exchange rate lain uh, you pakai exchange rate tapi kadang-kadang sekarang dia orang trade guna dollar pasang tak sebab tu ada, tak uh, tak sebab ada. bila dolar jatuh, bila dolar jatuh, habis semua jatuh. Dia pakai, sebab tu ada uh, kesatuan kan, dia ada isu yang uh, dia tak nak pakai dolar. Uh, ada, adalah ada oh, negara-negara Eropah dia orang nak currency dia orang, ada negara ni setuju. Lah. Isu ni lah, sebab bila you trade, dia evolve currency dah nak beli barang kan, kita bukan pakai sistem bakar kan dia ada kalau you belajar forex, uh, belajar international finance, dia ada lah kalau orang finance kan. Saya dulu ada ajar, kan ni dah lama tak ajar international finance. You belajar lah forex, dia ni, tu. apa isu-isu for dalam forex, tu you buat calculation lah. The soalan exam pun dia akan keluar lah, kira. Uh, dipanggil panggil benda eh. Negara ni, dia, uh, kadar pertukaran dia berapa ni ah. So you boleh nampak lah. Sebab you nampak kan, dollar control. Because I, everything you kena tukar pada dolar dulu. Kalau you trade dengan satu negara tu, uh, kecuali Asian dia come out. Uh, adalah tu. Maknanya, dia menceng, uh, negara besar, dia mencengkan negara-negara membangun macam kita. Banyak melalui mata wang, melalui ini. Kadang kita, uh, sekarang melalui teknologi, sentiasa, kita sentiasa jadi follower. Ada orang lead lah. Okay. Dah, dah lama dah. Okay, yang ni. Cuma yang ni secara, saya nak you baca betul-betul. Saya rasa soalan uh, Tak Susah Saya akan keluarkan soalan test daripada uh, chapter ini dan daripada buku ini. Sebab uh, unfair lah. Tapi, uh, kalau nak keluar, nak nyusahkan hidup you, saya boleh ambil je daripada sumber lain. Tapi, it is unfair. So, I hope you, you study lah. Walaupun you tak ada buku, you get the, tak tahulah, uh, baca slide, cuba faham, macam tu lah. Lepas tu ada banyak lagi ke? Aduh Financial institution are needed to resolve the limitation By market imperfections and limited information Okay uh, uh, Dia punya Maklumat lah ni dari segi maklumat Katakan kalau you bertrade tu uh, Contohnya beli barang yang uh, You nak beli kereta Hmm, on oh, market imperfection ni kalau nak short ni kalau you trade a uh, one by one macam dia banyak melibatkan cost nanti uh, dia ada detail saya tu tapi benda tu dia akan diselesaikan bila kita buat trading tu dekat a uh, dekat apa a uh, financial dekat intermediary lah uh, jadi dari segi uh, easier lah kalau macam mana eh? Uh, macam ni nak cerita ni? Dia boleh boleh cerita ke saya tak? Ah, aku faham tak faham ni. Katakan uh, uh, credit worthiness of borrowers ni. Kupayaan dia nak uh, bayar balik. Uh, jadi financial institution ni uh, Diperlukan untuk Sebab kita ada uh, Asymmetry information Maklumat yang Asymmetry, kalau simetri sama kan Maknanya maklumat yang saya tahu Dengan maklumat uh, You tahu uh, Dalam satu-satu perkara tak sama Mungkin ada satu perkara you tahu lebih banyak Daripada saya Mengenai satu-satu uh, barang uh, Produk kan dia ada maknanya dua pihak yang bertransaksi dalam uh, uh, urusan tu maklumat dia takkan sama borrower borrower dengan uh, investor bukan yang nak, uh, surplus and deficit jadi you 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 uh, jadi financial institution ni dia akan uh, membantu uh, sebagai pengantara kewangan kalau you pergi one to one direct dia panggil kat sini saya cakap Direct uh, dry, Direct transaction Direct Direct intermediation Versus indirect intermediation Indirect Direct ni uh, Seorang uh, Supply seorang deficit Dia berurusan one to one Dia pergi terus kan yeah. ya? kalau indirect uh, you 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 apa you surplus you pergi dekat bank you letak duit you bank akan jadi uh, ataupun uh, capital market uh, you you beli saham capital market ni akan bertindak ber, sebagai perantara untuk yang deficit. ha jadi bila indirect ni kalau indirect finance ataupun direct finance ha dia, dia punya term That, that's right akan mengurangkan uh, market imperfection because of a, a, information asymmetry. Information asymmetry. Maknanya, cost information tu dia reduce. Jadi, you tak payah risau lagi, you macam pinjaman sebab uh, financial institution ni telah berperanan sebagai perantara antara dua pihak def, uh, surplus and deficit. Dia akan mengurangkan Uh, ketidak cek, uh, apa ketidaksempurnaan pasaran tu disebabkan oleh maklumat yang tak sama antara dua pihak. So dia ada indirect finance not, ni. Raw or deposit, uh, depository institution uh, from supply unit uh, through loans and purchase. Deposit ni yang terima deposit lah. Uh, offer liquid ni. Ni okay contoh contoh a uh, depository institution yang deposit ni Institusi yang ambil deposit ambil wang ni a uh, iaitu banks banks ni uh, yang ini nanti you kena buat assignment uh, you are dekat Malaysia dekat US dengan Malaysia ni tak sama kita ada uh, cooperative bank nanti you kena buat tugas based on Malaysia punya uh, situation dekat kita ada bank koperasi a uh, contoh rakyat Bank Rakyat bawah Islamic Bank. Kita ada Islamic Bank, kita ada investment bank, types of bank in Malaysia. Yang ini you kena dapatkan maklumat dekat reliable website. Untuk tugasan eh, ingat eh, ni. Tu kita ada saving institutions. Kalau BSN tu bank sebab nasional, dia kategori bank apa? Commercial bank. Yang ini kalau dekat dia, yeah, dia ada saving institution. Credit union, kesatuan uh, ni. Uh, credit. Yang ini dekat ni lah. Dia contoh apa? Kita tak samalah dari segi deposit institution. Uh, non deposit ataupun non banking lah. Biasa deposit ni kita panggil banking senang. Bank. Sebab, sebab yang ambil deposit normally banking. Tapi ada juga yang bukan bank yang ambil deposit. Deposit dia ambil duit daripada orang. You letak dalam bank tu kan deposit. Ah uh, yang ni finance company, kita layak mungkin kita ada uh, institusi yang state punya Kajian Negeri Tengganu punya Ada tabung haji, ada tabung angkatan tentera Tapi dia bukan bank Kenanga, financial institution Dia bukan bank tapi dia ambil deposit daripada public ya, Ada mutual fund yang ni sama Securities firm Yang ni jenis ambil deposit Penanam banking Nanti ada dekat ni Insurance Insurance dia ambil premium Atau kita ada takaful kita ada EP, uh, pension fund, kini kita ada EPF, KWSP kan, dia manage the fund until retirement, dia ada benda-benda lebih kurang sama tapi kita ada macam yang islami adalah ok, ni dah habislah towards the end comparison rules among financial uh, institution uh, yang ini penting sebenarnya sebagai institutional role, yang ini you boleh baca sendiri tak comparison ni baca ya antara a financial institutions sebab tadi okay, ah yeah. ha, kita ada you you check balik slide you go through mungkin ada benda saya uh, tertinggal sebab start daripada money market ada banyak types kan tadi kan ha, apa beza dia antara financial itu financial institution bawah setiap market tu ni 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 macam apa beza dia nanti check balik sebab yang ni so as a monitor institutional role publicly traded fund. Ah uh, ni dia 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 sebagai monitoring sebab ah uh, insurance company EPF ni kadang, kadang dia beli saham ataupun invest dalam company dan dia boleh oleh kerana you you you, uh, you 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 beli dalam bentuk major shareholders banyak so you ada you boleh influence the the management of the firms bila you punya voting tu itu maksud dia uh, bila you ada institutional you punya majority shareholder you boleh block shareholder katakan EPS dia beli berapa persen pegangan dalam company ini so dalam tu you ada decision dalam management itu maksud dia kalau you ada power institutional ni maknanya institution katakan agensi kita kanu dia beli pegangan mana besar contoh dulu kan pihak dedudukan ni banyak you kena tengok ya, their Aktivis oleh dekat Malaysia ni ada Dia ada watchdog group dia panggil uh, Dia nak pastikan Managers ni dia buat kerja Ikut betul-betul uh, Dan buat, buat decision Yang appropriate lah based on relevant Information in the best interest of the Investor or shareholders Okay Sekejap lah eh. Okay uh. Saya yang ini dah towards the end tapi tadi kita tu ada uh, lama. Nanti yang ini boleh tak you all baca sendiri boleh kan? Uh, kalau tak clear nanti boleh yeah. tanya saya. next class eh. Nanti I, I cuba untuk kami kelas kita shorten ini macam lebih pada overview but this will cover for a test one. Test one uh, multiple choice. I will uh, update dekat telegram. Um, MCQ saja. Nanti you you set date. Nanti question nanti I will think about it later lah. Okay. Berapa soalan tak ada? Ha? Berapa soalan? Oh saya tak fikir lagi berapa soalan. Soalan. Uh, tapi de uh, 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 Derivative tu termasuk juga ada tu. Derivative yang ini kira overview chapters. Uh, you tahu derivative tu apa. Dia based on yang tu. Dia tak ada pasal instrumen derivative tu apa. Dia uh, derivative is part of the markets kan? Yang mana ada dalam ni je lah. Dia, dia general untuk topik one ni, dia general. Dia tak pergi pada each uh, uh, markets market lagi. Derivative tu kita tanya apa tadi? You, you uh, tanya? Kan CLO satu untuk tuan sangat ada rekrutin, kan? Jadi yang saya tanya takut termasuk juga. Oh bantik yang bantik. itu, uh, yang itu untuk test tu Ashraf tu lambat lagi. Kita akan belajar uh, untuk coming class, saya akan cover untuk group presentation. Mungkin ada sebab kita ikut yang uh, topik cover ni. Uh, yang ini lebih pada overview dulu. Uh, nanti kita go kan equity kalau ikut uh, sikon yang dekat yang saya bagi kat Telegram tu yang saya masuk saya klik saya tak masuk lagi. Saya tak tengok lagi klik. Nanti saya masuk kemudian ya. Test kita buat kat klik. Sebab mungkin yang yang ada tu yang semester lama uh, yang 2 3 tahun sebelum tu. Okey. Boleh tak saya? Okey tak saya. Lama dah keluar ke? Okey, minta maaf lambat sikit. Okey, nanti. Boleh. Yang ni baca je. Kalau you tak faham uh, kalau you tak faham uh, tanya saya. Okey, tanya dalam tu. Kalau boleh kita buat minggu depan lepas kelas minggu depan at least you you have hujung uh, minggu depan ke boleh sebab minggu depan saya akan pergi topik nanti saya bagi tahu topik mana sebab yang masuk final tu dia chapter equity debt and mortgage market equity markets and debt and mortgage market tapi saya cuba letak dia belakang sikit Sebab final lambat lagi kan so, uh, ataupun saya akan cover test tu dengan group yang tu kita ada tiga uh, tu test tu satu topik je yang group uh, presentation assignment tu three topics. Betul. Ha. okay. Ini baca diri how. Ha. <laughs> ini apa lagi eh? Comparison of roles among financial institutions. Ah uh, Ini antara institutions yang terlibat ni lah. Uh, kalau you sebab kalau you pergi one by one, you lebih. Ah uh, kalau depository yang institution penerima deposit, kita ada apa. Uh, ada finance tu. Ya, lah. ya, Ia ini actually topik yang ni. Dia ni. Dia ni. Ah, ha, ya ini ada. Ah, ha, yang ini you kena baca lah. Ini baca je kau ni apa dia punya source of fund ah ha, dia ada sources and uses of fund uh, Kalau club uh, ini uh, dia fokus pada ni kalau money market sumber dia dapat duit kalau company company katakan ah uh, tak ada yang ni ini institusi uh, institusi yang terlibat dalam money market mutual fund ah ha, yang ini ni, ni. Ni financial institutions yang terlibat. Uh, yang tadi yang kita cakap tadi ialah about financial markets. Dia melibatkan products, instrument. Aku cakap apa? Faham tak? Uh, faham, Doktor. <laughs> Saya pun dah pening. Okay, ni tak ada apa senang je. Credit unions ni macam kesatuan. Yang ini dekat US. Kalau Malaysia tak ada. Sumber mana lepas tu dia dia gunakan untuk apalah. Alright. Uh, consolidate. Dia apa. Ini sebab yang topik yang ni kalau melibatkan sekejap saya tengok. Yang ini kita cover the the last uh, topik yang last ni. Uh, yang ini macam commercial bank ni, uh, operate mortgage. Ah uh, ya ini semua yang melibatkan ah uh, yang ini mutual fund ni stock bond ah uh. ini sebab uh, kalau um, you boleh refer dekat brief TOC yang saya ambil gambar yang yang saya posting kat Telegram tadi nanti kalau tak clear nanti saya uh, jelaskan balik untuk next class eh okay. Boleh rasa Taufik akhir, akhir ni dia ada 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 setengah chapter tu saya akan skip kita fokus pada core. Kalau tak memang jenuh lah you. Kan? Ha, uh, alright. Boleh. Ah uh, ni, ni best ni berkaitan dengan krisis sistem. Nanti tak pula saya pun dah dah tak ni saya akan explain detail sistemik. Sistemik ni macam a uh, the, the, spread lah. About the yang contoh tadi yang credit crisis yang saya cakap subprime atau mortgage crisis tu sebab makna itu membawa masuk the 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 causes of the crisis. crisis tu maksudnya financial crisis lah. Ha yang ni dia cakap pasal ni. Ha, dia ada cerita pasal uh, effect lah contagion macam mana dia dia merebak tu contagion atau domino effect of the system dia because of the uh, mortgage housing loan defaults tu yang 2007, 2008, 2009. Sebenarnya dia start 2 tahun, mana 2006, hujung tu dia start dah sikit. Sebab problem tu dah ada tapi krisis tu dia puncak dia um, tahun 2008. Kesan dia memang sekarang pun ada lagi kan. Okay, ini summary chapter yang ini tak takpelah. Ini boleh dia want uh, actually the the thing is yang ini dia recap balik I want you to read, kalau tak faham apa, nanti untuk next class saya recap sikit. Tapi next class saya akan cover untuk derivative market lah, 80 chapter berapa, derivative market. Nanti ada chapter derivative, yang test tu masuk derivative market ni. forex a ni. Baiklah nanti saya bagi tahu kemudian. tu saja. Ada apa-apa questions? you all baca dulu kalau you tak faham apa-apa nanti sebelum kelas saya akan recap untuk test one untuk chapter 1. Ni baca je. Ah doktor ada orang minta nak Dr. Sen recording tu dalam telegram Ada yang minta ada yang request Oh tak apa. Oh tengah record lagi ke ni? Oh, okay saya saya stop record boleh? Ah, don't worry. Hantar. Boleh Dr. Yang cakap uh, mengarut tu you, you boleh you, you boleh cepatkan <laughs> Okay Okay saya stop recording now Dah ada dua jam lah Okay no problem yang belakang tadi tu tak berapa ni. Saya pun dah pening. Okay. Uh, don't forget the attendance eh. You you uh, ambil Google Form tu. Uh, tu saja. You balik baca untuk... Uh, Takkanlah minggu ni buat test one Lepas tu buat test 2 Oish. Oh, Baik kita belajar yang santai-santai dulu Kita belajar yang untuk assignment Maksudnya untuk next week saya akan pergi pada tajuk forex, forex asian, forex asian market, uh, commercial banking dengan na banking three last topic tu. Jadi topik tu you boleh prepare for your group assignment and other group presentation. Nanti saya, saya akan bagi detail lah. Presentation mungkin buat video lah saya present. Tapi kena ada skill lah, kena ada dalam group tu, kena ada skill buat video dan saya bagi guidelines buat uh, video tu, buat video paling lama pun 5 minit, 7 minit kan. Okay, uh, saya rasa that's all for today. Tak ada soalan lagi? Kan? Uh, kita tutup. Tak ada lagi. Ha, kita tutup dengan. Saya ada soalan. Ah, ada soalan. Okay, welcome. Omar ke? Tak, saya nak tanya dekat yang Google Form. Dekat sana ada lecture day. D kalau hari ni nak tulis hari Senin lah kan? Bukan date kan? Lecture day. Dah, you you sebenarnya asal. Sebab kita ada mak dua mak kan saya combine kelas ni kan? Lecture day ha. maksudnya ikut yang jadual asal you. Yang you dapat dekat you punya tu. Sebab dia ada uh, oh. sama ada kelas hari Ahad atau kelas hari Senin. Alright, noted. Thank you. Okay. Apa-apa yang tak faham, get back to me. eh, Kena baca. Subjek ni subjek baca. Memang tertidur lah. Alright, dan tapi test one multiple choice. Untuk test 2 nanti saya decide lah. Tapi most probably test two pun akan multiple choice MCQ. Soalan nanti saya maklum kemudian. Alright, uh, setakat tu saja uh, kita baca dengan tasbih kafarah dan surah al-As. ni okey okey assalamualaikum